Selamat sejahtera, saya ucapkan kepada semua. Saya Tiberius Chelman merupakan siswi daripada unit T8. Pada hari ini, saya akan membentangkan laporan kejohanan Sukan Olahraga Tahunan 2020 yang dijalankan di bawah pengelolaan unit T. Unit kami iaitu unit T8 telah diberikan jawatan kuasa jemputan serta jawatan kuasa siar raya. Unit kami terdiri daripada 17 orang pelajar. Oleh sebab itu, kami telah membahagikan tugas untuk menjalankan kedua-dua jawatan kuasa tersebut. Laporan yang saya akan bentangkan pada hari ini meliputi tugasan yang dilakukan sebelum, selepas dan semasa perjalanan KSUT. Saya akan memulakan laporan saya dengan proses sebelum yang dilakukan untuk mengadakan KSUT. Pertama sekali, kami telah mengadakan perjumpaan untuk pembahagian tugas. Seperti yang telah saya nyatakan sebentar tadi, Unit T8 diberikan dua jawatan kuasa iaitu jawatan kuasa jemputan dan juga jawatan kuasa siar raya. Saya dan beberapa rakan yang lain merupakan ahli jawatan kuasa jemputan, manakala yang lain merupakan ahli jawatan kuasa siar raya. Selepas perjumpaan kali ke pertama, kami telah mengadakan satu lagi perjumpaan untuk pembahagian tugas serta untuk mendapatkan maklumat tentang tetamu undangan serta sekolah-sekolah jemputan. Seterusnya, saya akan menjelaskan tentang proses semasa KSOT dijalankan. Kami telah dibahagikan kepada beberapa kumpulan untuk menyiapkan tugasan-tugasan tertentu. Terdapat beberapa tugasan yang perlu disiapkan oleh AJK jemputan. Antaranya ialah menyediakan surat jemputan kepada sekolah-sekolah sekitar RPG Campus Ipoh, kad jemputan untuk tetamu undangan, menghantar surat kepada sekolah sekitar dan juga mengagihkan kad jemputan kepada para pensyarah. Saya merupakan antaranya untuk mengagihkan kad jemputan untuk para pensyarah. Pada hari KSOT, kami telah menyambut dan mengiringi sekolah-sekolah jemputan yang hadir. Kami telah menunjukkan tempat duduk serta membantu guru-guru sekolah yang hadir untuk memperhatikan para murid di situ. Bagi proses selepas pula, kami telah memulangkan semua peralatan yang dipinjam kepada tempat yang sepatutnya. Selain itu, kami juga telah membantu AJK-AJK lain untuk membersihkan padang selepas KSOT tamat. Sekian sahaja laporan saya tentang kejohanan Sukan Olahraga Tahunan 2020. Sekian, terima kasih.